2024 ini akan menentang pasukan Angkatan Tentera Malaysia. Teruskan dengan aksi di separuh pertama. Masaan milik ATM. Ada hantaran demi hantaran offload cantik di hujung padang. Hampir saja menewaskan pertahanan Terengganu di hujung sana. Namun masih lagi dengan penguasaan milik ATM. Dilebarkan sebelah kanan. Terus ke hujung padang untuk winger melakukan larian. Dari main 23 saya kira Alif Adha Ahmad Zabri. Untuk terus Angkatan Tentera Malaysia mengekalkan penguasaan di dalam teritori pasukan tuan rumah. 3 lawan 2. Crashing option yang dipilih. Bola telepon yang terlepas. Namun terus time off oleh pengadil perlawanan. Ada sesuatu berlaku saya kira. Wan Muhammad Azman Ahmad Nasir terus saja menghentikan perlawanan buat seketika di minit pertama ini. Dan setelah mendapatkan Zainuddin Masuri di tepi padang, saya kira akan ada satu punishment pada salah seorang pemain. Penalti kepada Angkatan Tentera Malaysia. Kesalahan high tackle. Saya kata Wan Muhammad Azman Mat Nasir. Terus serangan Angkatan Tentera Malaysia. Masih lagi di dalam teritori pasukan Terengganu. Dan kali ini sikit lama bola itu dipegang. Holding the ball kata pengadil. Laju Asif mengeluarkan bola sebelah kanan. Pok Ying baik side step. Bijak menewaskan seorang pertahanan. Dua orang terkena dengan dummy pass itu. Peluang Terengganu mengeluarkan bola untuk sekurang-kurangnya keluar dari teritori mereka sendiri. Baik antaran untuk crashing di tepi padang. Bola terus dikeluarkan Nazrin Aiman Ahmad Taufik. Namun ada tiupan whistle dari Azman Mat Nasir. Knock on dakwaan beliau. Dapat pastikan ada siapa saya kira. Adakah daripada Nazrin Aiman Ahmad Taufik. Semasa beliau cuba pick up bola tersebut. Terlepas. Laju. Mengadil perlawanan meniup whistle. Knock on dakwaan beliau. Terus berikan scrum down kepada pasukan Angkatan Tentera Malaysia. Dengan kita masih lagi di awal-awal separuh masa pertama ini. Kedua pasukan masih lagi terikat tanpa sebarang mata. Laju Angkatan Tentera Malaysia fast hand untuk terus komit pass dibuat di hujung padang. Kembali masuk ke dalam winger pasukan. Menyedari ada luang kosong tinggalkan di tengah padang. Namun kesalahan knock-on lebih awal dikesan oleh pengadil perlawanan. Sekali lagi, scrum down di tengah padang. Kali ini milik pasukan Terengganu. Setakat di hari pertama, pasukan Perak berjaya mengungguli Pool D di atas Terengganu dan juga ATM. Walaupun Terengganu menang ke atas Perak, namun saya kira kelebihan kepada pasukan Perak yang menang mata lebih besar ke atas pasukan ATM. 24-7 pada perlawanan petang semalam jam 5.45. Sementara pasukan Terengganu hanya menang 17-5 ke atas pasukan Perak. Segi penguasaan pasukan Terengganu dikeluarkan Nazrin Aiman laju terus ke sebelah kiri. Ada Hasif menunggu di sebelah hujung namun nampak yang dengan side step kembali mencari Amir Ramzan Amir. Hampir sampai ke try zone. Masih lagi advantage untuk pasukan Terengganu. Sekali lagi
Pok Yeng melakukan good step, menewaskan dua orang pertahanan di tengah-tengah itu untuk lima mata pertama pada pasukan tuan rumah Terengganu. Lima melalui try by ini. Bermula dengan gerakan Pok Yeng memasuki 22 meter territory Angkatan Malaysia sebelum penalti itu laju. Quick tap sebelum side step tu betul menuju ke lubang di tengah dua orang tahanan itu untuk lima mata awal pasukan Terengganu. Nur Razmzan bin Amir. Sikit miscue saya kira. Liar bola untuk terus Terengganu mengekalkan kedudukan. Leading 5-0 setakat di minit yang kelima sponsor pertama. Pada semua penonton, selamat datang. Aku ucapkan kita masih lagi di perlawanan-perlawanan peringkat grouping. Dan ketika ini kita di perlawanan melibatkan dua pasukan di Pool D. Lebih bertuah, anda semua dapat melihat perlawanan ini di antara pasukan tuan rumah Terengganu yang menerima ataupun menentang pasukan Angkatan Tentera Malaysia. Kita di National Sevens 2004 bertempat tahun ini di Stadium Rugby Tengku Muhammad Ismail, Gong Badak, Kuala Terengganu. Anjuran Kesatuan Rugby Malaysia, Malaysia Rugby dengan kerjasama Persatuan Rugby Negeri Terengganu dikuasakan oleh our sponsor Westar Aero, Al Ehsan Sports, Myfelda, Nakanishi, Deva Malaysia dan tidak lupakan juga Enervive Co selaku sponsor rasmi baju pengadil Malaysia dan juga Kukrejas penaja rasmi bola kejohanan. Antaran jauh terus kepada winger pasukan paralel daripada Farid Mustafa untuk terus mudah winger pasukan melakukan larian memasuki try zone. Lima sama. Try penyamaan berjaya didapatkan ATM melalui gerakan ini. Hantaran jauh dari Sarjan Muhammad Farid bin Mustafa terus kepada winger pasukan. Dan sebabkan conversion gagal pula disempurnakan peluang ataupun salah satunya peluang untuk leading di penghujung separuh masa ini gagal untuk disempurnakan. Lima sama, berjaya ATM mendapatkan try penyamaan di penghujung separuh pertama setelah tadi melalui gerakan baik winger pasukan untuk mengejutkan pasukan tuan rumah Terengganu dalam perlawanan ini. Final play sudah pun timbul di jam kami. Tak rasmi sebenarnya. Masih ada masa pada jam pengadil perlawanan. Good tackle. Play on kata pengadil. Tiada kesalahan dikesan. Masih lagi Angkatan Tentera Malaysia dengan flop-flop menarik sebelum hantaran terakhir kepada Korporal Muhammad Alif Adha bin Mat Zabri untuk melakukan larian. Namun masih belum ada try sebenarnya. Tiada tiupan whistle dari pengadil perlawanan. Bagi mengesahkan lima mata tambahan ATM itu. KG Wan Muhammad Hazman Mehmet Nasir menjadi batian dalam padang ketika ini. Apakah keputusan yang bakal dibuat? Apakah kesalahan yang dikesan? Dan terus betul saya kira. Try setelah tadi daripada main C23. Kepala Udara Muhammad Alif Adha bin Mat Zabri tidak diterima. Tamat separuh masa. Kedua pasukan terikat lima sama. Hasil try ATM di penghujung separuh pertama setelah tadi.
Sementara Terengganu masih lagi buntu untuk memecahkan tembok pertahanan pasukan lawan. Temulakan aksi di separuh masa kedua. Sayang dengan satu kesilapan dari Pok Ying. Nokon pula dari main jersey 21 pasukan Terengganu, Nazrin Fitri bin Nasruddin. Libat Nazar Roslan juga telah pun masuk dalam padang. Diapit Nasharuddin Ismail dan juga Haikal Ibrahim selaku propping untuk Terengganu di sponsor kedua ini. Scrum down untuk pasukan ATM. Laju dilebarkan sebelah kanan. 3 lawan 2 ketika ini di hujung padang. Ada tapping, saya kira peluang advantage untuk sekali ATM. Bijak menggunakan advantage dengan baik mungkin. Delay itu terus memaksa Azman Mat Nasir melayangkan kad kuning kepada Nazrin Fitri bin Nasruddin. Pok Ying terpaksa duduk di kerusi Sin Bin selama 2 minit. Cubaan taken sudah tadi, terkena bola pula, tapping didakwa pengadil untuk terus memaksa rakan-rakan yang lain defend dengan 6 orang main dalam padang. 7-6 kelebihan milik pasukan Angkatan Tentera Malaysia di minit yang kedua, separuh masa yang kedua. Larian terus dibuat oleh Mais 15. Ahmad Azamuddin, Muhammad Syaukili. Dicuri pula. Baik sekali daripada Muhammad Nilam untuk terus Terengganu mengekalkan penguasaan. Memilih untuk lebar ke sebelah kiri. Good dummy dari Azwar Hakim. Kelahan sekarang Terengganu terlepas Muhammad Nilam. Namun ada satu lagi layangan kad kuning. Kini kembali balance 6-6. Seorang main ATM terkena ataupun dilayangkan kad kuning. Sementara pasukan Terengganu semakin menghampiri try zone melalui Nasharuddin Ismail. Damiran hampir terkena pertahanan untuk terus Muhammad Nilam mengeluarkan bola. Laju untuk terus Haikal Ibrahim melakukan crashing di hujung padang, meluru terus menuju ke try zone. Namun saya kira ada kesilapan didakwa pengadil perlawanan. Laju quick tap dari ATM, perlu mengeluarkan bola ini dari zon bahaya. Memalui ada Ahmad Zabri di hujung sana.
Sedikit kesalahan holding the ball. Sedikit lama beliau memegang bola. Syahdi Ismail terus quick tap. Laju diambil. Cari Aika Ibrahim di bahagian open. Offload itu gagal pula ditangkap dengan kemas. Terlepas dari dakapan. Sedikit terkedepan saya kira. Offload. Syahdi Ismail mencari Aika Ibrahim. Untuk terus memberikan scrum down kepada pasukan Angkatan Terusia. Sekali lagi saya, kita lihat. Dengan ketinggian Aika Ibrahim itu sedikit menyukarkan usaha beliau dalam menangkap bola offload dari Nasiruddin Ismail yang sebentar tadi. Pada yang baru saja masuk dalam live, selamat datang dan ucapkan kita di Kejohanan National Sevens 2024. Sudah di round ketiga. Melibatkan dua pasukan di Pool D. Sukan Terengganu menentang Angkatan Tentera Malaysia. Dan kita sedang berada di Stadium Rugby Tengku Muhammad Ismail Gong Badak Kuala Terengganu. Dengan keadaan cuaca yang sepertinya menerima kami di Bumi Terengganu. Sejak dari pagi mendung berangin. Memang selesa. Tiada peluh lagi keluar daripada saya. Sehingga ke pukul 10.30 ni. Dan kita di perlawanan ini separuh seri kedua. Dua pasukan seri terikat dengan lima mata. Pok Yeng sekali lagi. Try scorer setelah tadi di separuh pertama. Belum hantaran baik. Muhammad Ila mencari goncang Anwarul Hafiz Ahmad. Untuk try kedua Terengganu. Mata ke 10 di bawah goal post. Baik sekali gerakan. Sekali lagi dapat kita lihat. Ulang tayang. Gerakan baik. Melalui sidestep Pok Yang ini. Sebelum Muhammad Ilham berjaya mengesan kedudukan Anwarul Hafiz Ahmad. Untuk dapatkan try yang kedua. Kursian suara tadi daripada Nazri Fitri. Mudah untuk 2,000 tambahan Terengganu. Menjadikan mereka leading ketika ini dengan kelebihan 7 mata. Dan untuk pasukan Angkatan Tentera Malaysia. Lontaran dari main jersi 8. Sebagai kalau bukan Muhammad Khalil Azman. Baik. Dicuri pasukan Terengganu. Bijak sekali. Sedikit rendah saya kira lontaran setelah tadi. Nazar Roslan terus. Lebangan sebelah kiri. Switching kembali mencari Aika Ibrahim kepada Nasiruddin Ismail. Kombo-wombo dua orang main asal Terengganu ini. Untuk terus bergerak masuk ke dalam teritori Angkatan Tentera Malaysia. Hantaran jauh Aika Ibrahim. Bijak lebarkan sebelah kiri sebelum Nazrin Fitri mencari Muhammad Nilam pula. Assist try skor sebentar tadi. Berjaya mendapatkan try yang ketiga untuk pasukan Terengganu. Melalui gerakan baik. Bermula di sebelah kanan. Set up hantaran jauh dibuat ke hujung kiri padang. Untuk Muhammad Nilam mendapatkan try yang ketiga pasukan Terengganu. Nazir Fitri. Remain yang mempunyai pakaran dalam sepakan conversion dalam arena rugby tanah air. Gagal pula untuk mendapatkan dua lagi mata tambahan. Sekaligus saya kira menamatkan perlawanan. Kemenangan pasukan Terengganu. Menewaskan Angkatan Tentera Malaysia 17 berbalas 5.